Selamat petang. Jadi hari ini cikgu mau ajar tentang bagaimana hendak permudahkan pecahan. Permudahkan pecahan dan juga pemansuhan pecahan. Dua-dua benda ini dia sama maksud, berarti dia sama. Cuma cara kerja dia lain sedikit. Dia berlainan, dia tidak sama lah, tapi pengertian dia tetap sama. Tujuan dia sama. Contohnya katalah pecahan kita ialah 2/4. Bagaimana kita mau permudahkan pecahan 2/4? Untuk permudahkan pecahan, kita kena cari pecahan setara yang terkecil bagi pecahan itu. Ataupun kita cari satu sipir yang boleh bahagi pengangka dengan penyebut. Yang boleh bahagi pengangka dengan penyebut dalam satu sifir yang sama. Contohnya, contohlah kita tengok sifir 3. Ini adalah sifir 3. Dua belas, 15, 18, 21, 24 dan 27. Sini cikgu buat juga sipir 2. Enam, 8, 10, 12, 14, 16 dan 18. Jadi di sini kita ada dua sipir, yaitu sipir 2 dan sipir 3. Sekarang bagaimana kita mau permudahkan pecahan 2/4? Cara dia ialah kita cari satu sifir, apa-apa saja sifir lah, yang penting sipir itu ada hasil darab dia ada di pengangka dan ada di penyebut. Hasil darab dia ada di pengangka dan ada di penyebut. Contohnya kita tengok sipir 3, kita cari 2 dulu. Hasil darab dia ada 2 di sini. Yang kita ada 0 dan 3 saja kan. Jadi kalau begitu, sekiranya begitu tidak ada, bermakna sipir 3 ini kita tidak boleh gunakan. Kita tidak boleh gunakan sebab 2 tidak ada dalam sipir 3. Hasil darab 2 dalam sipir 3 tidak ada. Jadi kita tidak gunakan sipir 3. Seterusnya kita tengok sipir 2. Ada 2 dan 4. Sini ada 2 dan ada 4. Betul atau tidak? Bermakna 2 dan 4 ini ada di dalam sipir 2. Ini. Sekiranya ada, barulah kita tulis bahagi. Bahagi 2 sama dengan, jadi 2 bahagi 2, 4 bahagi 2. 2 sebelah kirinya ialah 1. 4 sebelah kiri dia ialah 2. Jadi 1 dan 2. 1/2.
Paham kah? Oke, jadi sekarang kita tengok 1/2 ini adalah pecahan termudah. Boleh. 2/4 ialah masih pecahan terbesar. Bermakna dia belum lagi dipermudahkan. Jadi bila kita permudahkan, ini proses pemudahkan pecahan, kita akan dapat 1/2. Jadi 1/2 itu ialah pecahan terkecil. Dan 2/4 dengan 1/2 ini ialah pecahan setara. Maksud pecahan setara ialah sama nilai. Pecahan setara ialah pecahan yang sama nilai, sama nilai atau sama besar. Jangan keliru ya, 2/4 itu sebenarnya sama besar dengan 1/2. Jadi itulah sebab kita panggil dia pecahan setara. Semua pecahan setara adalah semua pecahan yang sama besar itu ialah pecahan setara. Paham kan? Oke, ini kita 2/4 ini kita tidak anggap sebagai pecahan termudah, sebab 2/4 ini masih boleh dipermudahkan. Boleh, jadi sekiranya kamu mendapat jawaban 2/4 bila menyelesaikan apa saja masalah yang berkaitan dengan pecahan, contohnya tambah pecahan kah, tolak pecahan kah, bahagi pecahan kah, darab pecahan kah, sekiranya kamu mendapat jawaban yang masih besar nilai dia, pecahan terbesar, kamu tidak boleh tulis itu sebagai jawaban, sebab dia masih pecahan terbesar. Jadi kamu mesti cari dia, kamu mesti kecilkan pecahan itu, permudahkan pecahan itu. Jadi jawaban yang sebenar ialah pecahan yang paling kecil. Contohnya, kamu kira-kira pecahan, tiba-tiba kamu dapat pecahan yang besar kan, contohnya 2/4. Ini kamu tidak boleh anggap sebagai jawaban, sebab dia pecahan terbesar. Kamu mesti permudahkan dia menjadi pecahan yang paling kecil. Jadi 1/2 itu pecahan yang kecil, yang tidak boleh sudah dibahagi. Tidak boleh sudah dibahagi sipir yang sama macam ini. Yang barulah kamu anggap ini sebagai jawaban. Jadi 2/4 itu bila dipermudahkan dia akan dapat 1/2. 1/2 ialah pecahan terkecil, pecahan termudah. Paham? Oke, itu yang tadi itu baru kamu belajar tentang permudahkan pecahan. Oke, kita tengok contoh yang lain. Contohnya katalah 16/20. Oke, contoh dia ialah 16/20. Oke, seperti biasa kamu kena cari satu sifir. Mana-mana sifir, tapi satu aja. Pilih satu sifir saja yang boleh membahagi pengangka dengan penyebut. Sifir apa yang ada 16 dengan 20? Ada 2. Jadi kalau kamu tengok di sipir, kamu akan dapati sipir 2 pun ada 16. Sipir 4 pun ada 16. Dan 20. Sipir 2 ada 16 dan 20. Sipir 4 pun ada 16 dan 20. Coba kita tengok sini.
Oke, sini 0, ini 2, sini 4, sini 6, 8, 10, 12, 14, 16, dan 18. 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, dan 36. Oke. Kalau kamu tengok dalam sipir 2, sipir 2 ada 16 kan? Oke, satu lagi juga lupa. Sini 10 lah. Oke. Oke. Kalau kamu tengok dalam sipir 2, dalam CP2 ada 16 ke atau tiada? Ada kan sini? Ini ada 16. 20 ada? Ada di sini. Jadi kamu boleh guna sipir 2. Oke, jadi 16 sebelah 16 8. 20 sebelah 20 ialah 10. Oke. Alright, jadi kita sudah permudahkan dia. 16 yaitu dalam menggunakan CP2. Jadi kita dapat 8/10. Tapi sebelum itu pastikan 8/10 tuh masih boleh dibahagi atau tidak? Masih boleh dipermudahkan atau tidak? Adakah 8/10 itu sudah pecahan termudah atau tidak? Oke, 8/10 itu masih lagi pecahan yang besar. Maksudnya masih boleh dipermudahkan. Sipir apa? Sipir 8 ada? Sipir 9 ada? Tiada. Sipir 8 pun tiada. Sipir 9 pun tidak ada. Hanya dalam sipir 2. Tengok. Ada 8 dan ada 10. Ada 8 dan ada 10. Kan? Jadi bahagi lagi 2. Oke, sebelah 8 ialah 4. Sebelah 10 ialah 5. Oke. Jadi sekarang sudah kita permudahkan 8/10 itu sudah kita permudahkan lagi guna sipir 2. Maka sekarang kita dapat jawaban 4/5. Adakah 4/5 itu pecahan termudah? Iya. Jadi 4/5 itu ialah pecahan termudah. Kenapa dia pecahan termudah? Sebab 4/5 tidak boleh dibahagi lagi dengan sipir lain. Kalau kau cari dalam sipir 5 ada 4 saja. Ada 4 saja tapi 5 tidak ada. Jadi tak boleh sudah. Mesti boleh bahagi di atas dan di bawah. Macam yang ini. Oke, kalau di atas boleh bagi 2, tapi 5 mana boleh bahagi tepat dengan 2 kan? Jadi tak boleh sudah. Kecuali sipir 1, bolehlah sipir 1 boleh. Tapi jawaban akan tetap sama. Sebab itu sipir 1 kita tidak boleh guna untuk permudahan pecahan. Sebab hasil dia akan tetap sama. Pahamkah? Paham kan?
Oke, kita guna soalan yang sama, 16 per 20. Sekarang kita guna sipir 4 pula. Nah, kita guna sipir 4. Tadi kita guna sipir 2, sekarang kita guna sipir 4 pula. Adakah hasil dia sama atau tidak? Adakah jawabannya tetap sama 4 per 5 atau tidak? Oke, jadi sama dengan kita cari 16 dan 20 dalam sipir 4. 16 ada di sini dan 20 pun ada di sini, kan? 16 ada di sini, 20 pun ada di sini. Jadi bermakna 16 dan 20 itu boleh dibagi dengan 4. Dua-dua pengangka dan penyebut pun boleh dibagi dengan 4. Oke, oleh sebab itu kita bolehlah tulis bagi 4. Oke, jadi apakah hasilnya? 16 sebelahnya ialah 4 per 20 sebelah 20 ialah 5. Jawabannya ialah 4 per 5. Sama yang di atas, kan? Oke, persoalan dia sekarang, mana satu cara yang lebih singkat? Yang pertama kah atau yang kedua? Yang lebih singkat sudah tentulah yang kedua, kan? Ini panjang sedikit. Oke, di soalnya sekarang ini kamu boleh guna dua-dua, yang panjang ataupun singkat, bila kamu mau permudahkan pecahan. Masalah dia ialah kalau kamu guna cara yang panjang, pengiraan dia akan lagi panjang, tetapi lebih orang bilang macam selamat sedikit lah, sebab kamu akan pasti, tapi jawaban dia tetap akan sama juga. Kalau kamu guna yang singkat, pengiraan dia akan jadi lebih singkat lah. Maksudnya kamu tidak payah lagi kira sangat panjang macam yang ini. Nah, jadi bila kamu mau permudahkan pecahan, lagi bagus kamu pilih sipir yang lagi besar lah berbanding yang kecil. Pilih sipir yang besar berbanding yang sipir yang kecil lah. Kamu mau mengira cara yang panjang kah yang singkat? Itu soal dia. Kalau kamu tidak yakin cara yang singkat, kamu pilih yang panjang. Tapi kalau kamu suka cara yang singkat, pilih yang singkat. Jangan pilih yang panjang. Kalau cikgu suka lagi yang singkat lah. Yang terus pilih sipir yang besar. Paham? Oke. Kita pergi contoh yang lain. Contoh yang lain kadang-kadang kamu akan jumpa pecahan yang begini. Contohnya 3 per 9. Kan? Adakah pecahan ini boleh dipermudahkan? Ini nama dia pecahan, ini nama dia nomor bercampur. Ini nama dia nomor bercampur sebab ada nomor bulat dan ada pecahan. Nomor bercampur. Adakah nomor bercampur ini boleh dipermudahkan? Boleh. Coba kamu tengok pecahan dia ini.
3/9 ini bukan pecahan termudah, dia boleh lagi diperkecilkan, boleh lagi dipermudahkan. Sipir apa itu? Kalau sipir 2 tiada hasil darab dia 3, apalagi 9 tiada kan. Kalau sipir 3, coba kita tengok sipir 3. Delapan belas, 21, 24, 27. Oke, kalau sipir 3 ada 3 dan 9, ada 3 dan ada 9 di sini. Oke. Jadi kalau ada kita boleh gunakan. Sebab 3 dengan 9 itu ada dalam sipir 3, jadi bahagi 3. Oke, 3 sini. Sebelah dia ialah 1. 1/9. Sebelah dia ialah 3. Maka di bawah dia 3. Selain daripada sipir 3, ada sipir lain yang boleh yang ada 3 dan 9. Sipir 2 tiada. Sipir 4 pun tiada. Sipir 5 pun tiada. Sipir 6 tiada. Sipir 7 tiada. Sipir 8 pun tiada. Sipir 9 ada, tapi 3 tiada. Dia ada 9 tapi 3 tiada, kan? Jadi cuma ada di dalam sipir 3 saja, ada 3 dan ada 9. Sebab itulah kita guna 3, kita bahagi dengan 3. Oke, jadi hasil bahagi dia adalah 1/3 kan. Oke, jadi pastikan 1/3 itu pecahan termudah ataupun tidak. Asal saya kamu nampak 1 di atas, memang tidak boleh sudah tuh dipermudahkan. Memang itulah pecahan termudah. Jadi jawaban dia ialah 2 1/3. Ini jangan pula kamu lupa yang 2 nih, nombor bulat. Boleh. Nombor bercampur masih boleh dipermudahkan. 3/9. Oke. Ini nombor bulat tidak payah dipermudahkan, pecahan ini saja boleh dipermudahkan. Oke, 2 tetap ikut. Pecahan ini saja kita perlu permudahkan. Ini pun sekiranya kamu dapat jawaban nombor bercampur, tetapi pecahan dia masih boleh dipermudahkan, jangan ini jadikan sebagai jawaban akhir lah, sebab pecahan dia masih boleh dipermudahkan kan. Jadi masih permudahkan dulu, baru jadikan dia itu sebagai jawaban akhir. Paham? Ya, kita pergi contoh yang lain. Mungkin masih ada yang tidak paham lagi kan. Oke, kita pergi pecahan yang besar sedikit lah. Contoh dia adalah 5/60. Sini lagi kita buat contohnya 24/96. Oke. Jadi
Ini soalan 1 dan ini soalan 2 lah katakan. Oke, kita pergi soalan yang pertama. Oke, kalau kita tengok ni soalan kan 5/60, sifir apa yang ada 5 dan 60 dalam sifir tu? Dalam suatu sifir tu apa? Sifir apa yang ada 5 dan 60? Sini kamu boleh tahu sudah itu. Sebab di atas saja 5 kan. Kalau 5 pengangka ada itu, sifir 5 lah itu ada. Terus kamu tengok sifir 5, adakah 60? Sepuluh, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Oke, coba kamu tengok sifir 5. Ada 60 dan 5? Bila bila dalam pecahan itu kamu tengok pengangka dia satu digit, macam ni satu digit kan. Itulah sifir dia tu. Coba tengok. Oh, sifir 5 di atas kan 5. Coba tengok sifir 5. Terus kamu tengok di bawah dia 60. 5 ada, 60 pun ada. Kan? Jadi kalau begitu 5 dan 60 ada, bolehlah dibagi 5. Ada sifir lain kah yang ada 5 dan 60? Tiada, kecuali sifir 5 aja ada. Yang dua-dua ada. Yang dua-dua ada ini. Kalau sifir 2 ada 60 tapi tiada 5. Betul kan? Oke. Jadi 5 sebelah 5 sebelah kiri ialah 1. Jadi 1/60 sebelah kiri dia ialah 12. Jadi 12. Oke. Jadi kalau bilang sudah 1, dia pengangka dia sudah 1. Kalau pengangka dia memang 1 di atas, sudah kamu dapat satuan, memang pecahan termudah sudah tuh. Memang dia boleh kasih kecil sudah. Oke, jadi pecahan termudah bagi 5/60 ialah 1/12. Ingat ini ialah proses kerja, yang ada bahagi-bahagi ini ialah proses kerja mempermudahkan pecahan. Oke, belum lagi kita guna pemansuhan. Pemansuhan lain tahu, dia bukan macam permudahkan pecahan. Semua ini yang kalau ada bahagi-bahagi ini semua itu ialah proses kerja mempermudahkan pecahan. Oke, kita tengok soalan yang kedua. Oke. Sifir apa yang ada 24 dan 96? Rasa-rasanya sifir 2 adakah? Sifir 3 ada. Sifir 4 ada. Sifir 5 ada. Rasa-rasanya 24/96, 24 dengan 96 itu ada dalam sifir 3 kah? Ada. 24 pun ada dalam sifir 3. 96 pun boleh dibagi 3. Kalau sifir 2 ada.
ada. Oke, saya tulis inilah. CP2 pun boleh ada dalam 24 dengan 96 ada dalam CP2. CP3 pun ada. 24 dengan 96 ada dalam CP3. Bagaimana dengan CP4? Ada. 24 dengan 96 adakah? Ada. CP2 pun boleh, CP3 pun boleh, CP4 pun boleh, CP5 boleh. CP5 tidak boleh sebab 24 dan 96 tidak ada dalam CP5. Kalau CP6 bolehkah? CP6 pun boleh. Bagaimana dengan CP7? Bolehkah CP7? CP7 tidak ada. 24 dalam CP7 tidak ada. 96 pun tidak ada dalam CP7. CP8 ada. Ya ada. 24 dengan 96 ada dalam CP8. Bagaimana dengan CP9? CP9 tidak ada. Sebab CP9 24 dalam CP9 tidak ada. Kan 96 pun tidak ada. Bagaimana 10? CP10 pun tiada, CP11 pun tiada. Bagaimana dengan 12? CP12 ada 24 dan 96? Ada. Banyaknya sipir yang boleh bahagi. Yang boleh bahagi dengan 24 dengan 96 kan. Oke, macam yang saya cakap tadi itu, kita pilih sipir yang paling besar. Yang ini kan, yang tadi itu. Nah, ini. Karena cara yang panjang kah yang singkat? Kalau singkat kita guna sipir yang paling besar. Kalau yang mau panjang, kalau mau cara yang panjang, mana-mana pun boleh kecuali sipir 12. Sipir 12 kan dia sipir yang terbesar. Kalau kau bahagi dua, bahagi ini lagi banyak, dia akan jadi sangat panjang. 24 dengan 96, 24 dengan 96, semua sipir ini ada. Jadi, kamu mau guna cara yang panjang ataupun singkat terpulang dengan kamu. Oke, jadi biasanya kalau mau pengiraan yang singkat, guna sipir yang besar. Jadi antara sipir yang di sini ini mana satu sipir yang besar? Sipir 12. Jadi gunalah sipir 12. Paham kan? Oke, sini 0, sini 12, sini 24, sini 36, sini 48, sini 60, sini 72, sini 84, sini 96 kan. Nah, ada 24 ada di sini, 96 ada di sini kan. Nah, jadi 24 sebelah kiri dia ialah 2 per 96 sebelah kiri dia ialah 8. Jadi 8.
Boleh? Oke. Jadi jawaban di sini adalah 2/8. Adakah ini sudah termudah ataupun tidak? Belum lagi termudah kan, kalau kamu tengok di sini kan 2 dengan 8 tuh macam ada di sipir 2. Betulkah tidak? Nah, kau tengok nih 2 di atas nih. Bermakna dia ada di sipir 2. 2, tengok di sipir 2 ada 8. Mesti ada punya kan. Jadi bermaksud kita kena bagi 2 lagi lah. Sebelah 2 ialah 1 per sebelah 8 ialah 4. Nah, kalau memang 1 sudah pengangka dia, memang ini pecahan terkecil lah ini. Boleh. Oke. Jadi ingat jadi bila kamu mau permudahkan pecahan, cari sipir yang paling besar. Yang kamu tahu lah. Sipir yang paling besar yang setakat ini yang ada yang dalam buku sipir sampai sipir 12 saja kan, tiada sudah sipir lain. Kamu ada hafal sipir kah sampai lebih daripada 12? Tiada kan, sampai sipir 12 saja kan. Jadi setakat sini sajalah. Jadi kalau masih lagi boleh dipermudahkan, cari lagi sipir lain yang boleh permudahkan. Contoh yang macam ini. Boleh. Jadi saya harap kamu paham macam mana mau kasih permudahkan pecahan. Ini permudahkan pecahan. Permudahkan pecahan ini dia macam seolah-olah kita mencari pecahan setara yang paling kecil nih. Adik-beradik dia yang paling kecil. Jadi cikgu mau cerita sedikit lah pasal pecahan setara. Pecahan setara. Oke, contohnya soalannya ialah 1/2. Cari pecahan setara bagi pecahan 1/2. Jadi kita mau cari adik-beradik 1/2. Kalau saya sini darab, kita guna warna lain lah. Kalau saya sini saya darab 2, di bawah pun ikut darab 2, 2/4. Oh, jadi bermakna 2/4-nya adik-beradik dengan 1/2. Maksudnya di sini 1/2 itu setara dengan 2/4. Kalau 1/2 itu saya darab dengan 3, 3/12. Adakah 3/12 itu bukan 12, sorry, 6 pula. 2 darab 3, 6 kan. Adakah 3/6 itu adik-beradik dengan 1/2? Adakah 1/2 adik-beradik dengan 3/6? Bukan adik-beradik lah, dia sama sebenarnya. Iya, 1/2 dengan 3/6 itu ialah setara. Dia sama nilai. Tengok, dia akan balik semula pergi yang ini kan, sama dia balik semula pergi 1/2. Kalau kau bahagi dengan 2, dia akan jadi balik 1/2. Kalau kau bahagi dengan 3, dia akan jadi balik 1/2. Tengok. Oke, jadi 1/2 setara dengan 2/4, 3/6. Semua ini pecahan setara. Dia sama nilai dengan 1/2. Kalau 1/2 itu saya darab dengan 4, dia setara kah? 4/8.
Ya, dia masih setara. 1/2 setara dengan 4/8. Dia masih sama. Nilainya tetap sama. Bila kau bahagi 4, dia tetap akan jadi 1/2. Jadi masih setara dengan 1/2. 4/8 itu setara dengan 1/2. Dan banyak lagi lah. Kalau kau darab sini 5, kalau kau darab 6, kau darab sampai sipir 12 kan, darab 12, dia akan tetap 1/2. Jadi semua itu ialah pecahan setara, dia senilai. Paham kan? 1/2 darab 5, kamu akan dapat 5/10. 1/2 darab dengan 6 sama dengan 6/12. 1/2 darab dengan 7 sama dengan 7/14. 1/2 darab dengan 8 sama dengan 8/16. 1/2 darab dengan 9 sama dengan 9/18. 1/2 darab dengan 10 sama dengan 10/20. Semua ini setara dengan 1/2. Walau apapun jenis sipir yang kamu dapat, 1 darab 1 juta, 2 darab 1 juta, dia akan balik semula 1/2. Itulah maksud pecahan setara, dia sama nilai. Contohlah 1/100. Bukan. 1/2. Kau darab dengan 100. 100/200. 100/200 sama dengan 1/2. Dia akan tetap sama dengan 1/2. Itulah semua ini ialah setara, pecahan setara. Dia setara. Apakah pecahan setara bagi 1/2? Ini semua ini pecahan setara dia. Tak semuanya 1/2 saja. Contohnya kalau dia suruh kamu cari apakah pecahan setara bagi 1/8, gitu kan. Kau darab saja apa saja sipir yang kamu semua darab, karena suruh buat karena suruh cari pecahan setara kan. Kalau semua darab 5 bolehkah? Boleh. Lima per 40 setara dengan 1/8. Kalau 1/8 itu semua darab dengan 3 bolehkah? Kalau mau cari pecahan setara dia, hasilnya 3/24. Bolehkah? Boleh. 3/24 setara dengan 1/8. Itulah maksud dia pecahan setara. Pecahan setara ini dia senilai, sama besar. Walau apapun sipir yang kau darab, walau apapun jenis sipir yang kau mau, kau darab pangangkat dengan penyebut. Bila kau bahagi balik, bila kau permudahkan untuk pecahan, dia akan balik 1/8. Dia akan balik semula asal dia. Kalau 2/4 itu setara dengan 4/8. Setarakah ini? Setara. Coba kau bahagi dengan 2. Sama bahagi 2. Sini dia dapatlah 1/2. Kalau sini saya bahagi 4, 1/2. Nah, tengok dia samakan. Jadi
2/4 setara dengan 4/8, sebab dia sama nilai. Hasil lihat, bila dipermudahkan dia akan dapat hasil yang sama. Itulah maksud pecahan setara. Oke, itu ialah tentang permudahan pecahan. Bagaimana pula dengan pemansuhan pecahan? Oke, nanti saya buat video yang lain lah, sebab terlampau panjang sudah. Jadi paling last kali, jangan lupa subscribe dan like. Video ini kamu boleh buat sebagai ulang kaji dan sebagai panduan. Ada dalam tahun 4, ada dalam tahun 3, tahun 5, tahun 6 pun ada. Pemansuhan dan pemudahan pecahan. Sekiranya kamu ada pertanyaan, tanya saja. Kalau kamu paham, katakan paham. Kalau tidak paham, kamu buat di komen tidak paham. Tulis nama kamu, nanti saya cari kamu. Oke, sekian.